Hai, Assalamualaikum. Hari ni Cik Na nak tunjuk Cik Na buat sourdough yang bulat dan tengahnya kita akan korek untuk letak sup macam chowder ke mushroom. Mula-mula, Cik Na akan buat starter dia. Cik Na sediakan starter dia. Yang levin lah, levin dia. Starter ni Cik Na dah buat lah. Memang ada kat rumah, ibu rotinya buat sendiri. So, Cik Na gunakan 15 gram starter. Kemudian, masukkan 15 gram air. Kacau. Lepas tu masukkan 15 gram tepung. Okey. Dah masukkan 15 gram tepung. Kita gaul rata. Lepas tu biarkan dia mengembang. Maksudnya biarkan dia mengaktif lah tu. Dia mengembang tu maksudnya dia aktif. Bila dia aktif tu sesuai lah untuk kita buat sourdough bread. Okay, dia ambil masa selalunya dekat rumah Cik Ana ni. Untuk dia mengembang dengan aktif ni dia ambil masa 3 jam macam tu. Masukkan 120 gram tepung roti. Kemudian masukkan 120 gram spelt flour. Lepas tu mixkan dia. Masukkan 120 gram air. Kacau dia sampai dia jadi dough. Dah macam ni kan? Macam ni. Kita biarkan dia. Cik Na akan biarkan dia dalam sejam. Lepas tu nanti baru masukkan yang ni. Sourdough starter kita ni. Masukkan 30 gram starter. Lepas tu kita biarkan 20 minit. Macam tu, lepas tu nanti nak mix dengan garam pula. Garam kita ambil dalam setengah sudu kecil lah. Okay, tutup balik. Kat luar hujan. Okey. Dah dah boleh letak after 20 minutes. Dah boleh letak garam. Dengar bunyi hujan tak kat luar? Hujan lah. Okey. Lepas tu mixkan garam ni dengan dough ni dan kita biarkan lagi 20 minit. Lepas tu kita buat stretch and fold. Senang je. Okay, kita buat first stretch and fold. Kalau tak nak tangan melekat, basahkan dengan air sikit. So, dia tak apa melekat lah. So, buat stretch and fold. Macam ni. Selalu buat 4 kali. Tapi Cik Ana suka buat sampai 8 kali. I mean, tarik ni sampai 8 kali. Tak tahu berapa kali dah ni. Okay. So, stretch and fold. So, biarkan dia another 20 minutes. So, kita akan buat next stretch and fold. Okay, ni second
Second stretch and fold. Okay, second stretch and fold. Tunggu lagi 20 minit. Okay, ni kali ketiga SF. Stretch and fold. Okay, lagi next 20 minutes kita akan buat coil and fold pula. Kita buat coil and fold. Okay. Coil and fold satu. Okay, coil and fold. Patutnya buat dua kali je. Okay. Okay, so tutup dia. So tunggu 45 minit. Okay, sekarang untuk second CF. Control pula. Apa? Coil and fold. So, kita buat coil and fold. Sini. Biarkan lagi another 45 minit dan kita dah boleh buat shape. So, lepas 45 minit kan, kita akan reshapekan sourdough kita. Jadi, ni Cik Na akan taburkan tepung atas ni. Luahkan dough tu daripada bekas tadi tu kan. Daripada mangkuk ni. But nak turun. Don't worry, eventually dia akan turun. Okay, yeah, turun semua. Akan lempar-lempar dia dulu. Okay. Lepas tu buat macam ni. Macam tu. Kemudian lipat dia. Dan macam ni kan dah bulat ni. Cik Na akan canaikan dia lagi. Kita balikkan macam ni. Empat-empat dia sikit. Okay. Lepas tu tarik dia macam ni. Buat dia macam ni. Macam tu. Okay, ini bulatkan dia balik.
Okey, dah bulat kan? Sekejap ni aku ambil satu cawan mak ni. Sekejap ni. Okey, mak ni dia besar. Ni bukan mak yang kecil lah. Ni mak yang besar sikit. Okey, sekejap nak buat perbandingan ni. Ni yang kecil, ni mak besar. Mak dia besar sikit lah. Sekejap ni akan letak kain ni. Kain cotton ni. Masuk dalam ni. Lepas tu, sekejap ni akan taburkan. Apa tu? Tepung beras. Saya nak bagi kulit dia keras sikit kan. Sekejap. Tekanlah kat sini. Tepung beras. Okay, letak dalam ni. Haa, macam tu. Lepas tu yang ni. Sekejap. Angkat dia. Masuk dalam ni. Ya. Okay. Ini. Tutup dia. Sim dia. Okay. Dekat sini pun Encik Nak akan taburkan tepung beras juga. Macam ni lah. Taburkan juga tepung beras. Dan tutup dia. Encik Nak tutup dia dengan macam ni. Macam ni lah. Okay lah, boleh letak dalam tip ais. Ni Cik Ana sajalah cuba nak buat dia punya apa, dia punya corak lah tepi-tepi ni. Tengoklah jadi ke tak lah, hentam je. Ok, lepas tu Cik Ana akan torik atas ni. Ha, macam ni buat bulat. Ha. So nanti nak potong tengah-tengah dia kat top tu senang. Okay, macam ni lah. Atas ni buat sikit lah. Gitu. Okay, ni kita akan letak dalam ni. Oh, careful panas. Oh. Letakkan macam ni. Okay, dan letak dalam oven. Okay, Cik Ana bakar dalam oven ni 250 darjah Celsius selama 20 minit. Okay, ni after 20 minutes dah buka dia punya lid. So, ni lah kejadian dia. Okay, dah siap pun baking sourdough ni. Yes,
sekarang kita nak potong sourdough. Yeay. Nak makan dengan chowder ni. Dalam ni ada chowder. Saya sibuk sikit. Oh, chowder dalam tu. Potong tengah-tengah. Dia zoom in ke? Dia jangan zoom sangat. Dia nanti dia tak fokus. Dia tak fokus. Dia tak fokus. Wow, sourdough ai. Okay, lepas tu kita nak kita korek dia sebab kita nak letak chowder. Woo, korek dia. Korek. Senang je nak korek dia. Senang. Korek lebih kurang. Okay. Kemudian, the best part. Sampai tumpah. Yeay. Sedap, sedap, sedap. Sedap. Tipu. Belum makan. Belum masuk mulut. Wah, sedapnya. Sedap gila. Okay. Chowder I dan my sourdough di Gunung Angsi. Okay, dah tinggal ni. Chowder pun dah habis. Sekejap lagi nak bergambar dekat situ. I want sunshine, I want rain, I want love, I want the pain. Cheer me up, gon' say my name, cause it don't feel the same. When you're not around, the feelings come out. I wish I could say.